yuqadhu wal ghafilu yudzakkaru. Orang yang tidur itu perlu dikejutkan dan orang yang lupa itu perlu diingatkan. Jadi macam itulah. Kita ni tuan-tuan jenis manusia, jenis lupa. Bila kita lupa, kita perlu kepada satu cahaya yang di mana cahaya ini boleh menggerakkan kita, mengingatkan kita daripada kita terus lupa. Maka di sinilah Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan cahaya di dalam hati kita hasil daripada kita berwirid dan juga berzikir. Maka Tuhan datangkan waridul intibah, tujuannya, peranannya ialah menggerakkan hati kita ini jangan hanyut di dalam kelalaian dan kelupaan. Maka tuan-tuan kena cari benda ni. Kalau tak cari, kita tak boleh sampai kepada makrifat. Hanya kita boleh mengaji makrifat, tapi kita tak akan rasa makrifat. Ilmu makrifat kita boleh mengaji, kita bidayatul talibin, kita hikam, semua orang boleh mengaji, boleh mengajar. Tapi masalahnya kita sampai tak, kita rasa tak? Rasa belum tentu. Belum tentu kita merasai, belum tentu kita menjiwai. Kalau kita tidak bersungguh-sungguh berusaha ke arah itu. Baik. Jadi kita kembali balik kepada masalah tadi. Perlunya kita kepada waridul intibah. Baik. Kemudian bila warid ini dia menggerakkan kita, menyedarkan kita daripada kelalaian, kelupaan, kealpaan dan sebagainya, maka di sini akan datang pula warid yang kedua, namanya waridul iqbal. Apa makna waridul iqbal? Waridul iqbal ni maksudnya cahaya yang Allah Ta'ala datangkan ke dalam hati kita, tujuannya ialah sebagai peniup semangat bangun. Bangun terus mengingati dan berhadap kepada Allah. Tu mana waridul iqbal. Iqbal tu maksudnya berhadap. Daripada aqbala yuqbilu iqbal, maknanya berhadap, menuju ke depan. Kalau bahasa kita ni kata apa? Bila kita tersedar daripada tidur, kan, terus bangkit, bangun dan terus buat kerja. Itu maksud buat kerja ni, kalau kita terus bangkit, bangun, terus bilik ayam, mandi, berus gigi, mandi, ambil semayang. Itu maknanya iqbal. Kalau kita kata tersedar air jaga, tengok-tengok pukul apa? Tidak, pukul 2 pagi. Sambung balik tidur. Itu tidak ada iqbal. Faham tak? Itu dia hanya ada intibah saja. Macam kan kita tidur pada waktu malam, tiba-tiba tersedar jaga pukul 3 pagi. Tengok jam, Allah, baru 3 pagi awal lagi. Sambung balik tidur. Dia ada intibah saja, tapi tidak ada iqbal.